فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقنا Amen.
Thank you.
I'm
وأرزقناكم أزواجا وأزواجا. قلق بقلو كان قلق أقول قلق جوا ترخيم يمنجو وخلق بو coba وخلق بو وخلق بو maka disoting ngurutan ya Mas Rubi. Wa khalaqnakum azwaja. Terus Pak Said ulangi wa khalaqnakum. Wa khalaqnakum azwaja. Bagus, Fatil. Wa khalaqnakum azwaja. Bima S. Mifsal Wa khalaqnakum azwaja. Wa khalaqnakum azwaja. Terus, bagus. Wa khalaqnakum azwaja. Haikal. Wa khalaqnakum azwaja. Terus sama Sukma. Wa khalaqnakum azwaja. Hafiz. Wa khalaqnakum azwaja. Putra. Zayan. Wa khalaqnakum azwaja. Nangis sekali lagi. Wa khalaqnakum azwaja. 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 Wa khalaqnakum. Wa khalaqnakum azwaja. Rafi. Wa khalaqnakum azwaja. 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 Boleh-boleh. Wa khalaqbu. Wa khalaqnakum azwaja. Diva. Wa khalaqnakum azwaja. Nadiva. Sekarang belakang siap-siap, Gek. Ya.
dari Mbak Nana. Mbak Najwa. Mbak Fitri. Berapa berarti sekarang? 9. Awas, hati-hati. Baca ayat 9 ini sing ilate cok lame salah. Wah, jangan li. Jangan sampai. Harusnya waja'an na naumakum subata. Barang 1, 2, 3. Satu.
Ibarat dua. Next. Sekarang 1, 2, 3.